Malaysia digemparkan dengan berita kemalangan ngeri melibatkan sebuah kenderaan jenis Myvi yang merempuh kenderaan lain di Johor Bahru baru-baru ini. Kemalangan ini berlaku di kilometer 4 Jalan Johor Bahru, Kota Tinggi pada 10 Oktober 2020. Berdasarkan rakaman kamera kereta saksi, sebuah kenderaan jenis Myvi dipandu laju berada dalam keadaan luar kawalan, lalu melanggar sebuah kenderaan jenis Honda Accord sehingga terbalik. Kemalangan ini mengakibatkan seorang lelaki yang juga anggota tentera laut Diraja Malaysia meninggal dunia. Difahamkan, pemandu wanita dikenali sebagai Nur Fatin Nazrah berusia 23 tahun itu dipercayai tidak mempunyai lesen memandu kenderaan selain cukai jalan dipercayai sudah tamat tempoh. Ketua Polis Johor Bahru Selatan, Assistant Commissioner Muhammad Fazli Muhammad Zain berkata, saringan awal air kencing mendapati pemandu berkenaan positif dadah. Muhammad Fazli berkata, kemalangan kira-kira jam 9 pagi itu membabitkan kereta Myvi pemandu berkenaan dengan kereta lain jenis Honda Accord dan Proton Iswara. Kemalangan berlaku berpunca pemandu kereta Myvi dipercayai hilang kawalan, lalu terbabas melanggar tembok batu pembagi jalan dan seterusnya melanggar dua kenderaan lain yang berada di persimpangan lampu isyarat. Akibat kemalangan itu, pemandu kenderaan jenis Honda Accord mengalami kecederaan parah di bahagian kepala dan disahkan meninggal di lokasi kemalangan. Dalam kejadian kira-kira jam 8.30 pagi itu, Muhammad Rizal Busri 31 maut di tempat kejadian, manakala Nur Fatin Nazrah 23 dan Chang Ahmei 78 mengalami kecederaan ringan. Pada 15 Oktober 2020, pemandu wanita yang menyebabkan kematian dalam kemalangan tersebut telah didakwa dengan 5 pertuduhan. Bagi pertuduhan pertama, tertuduh Nur Fatin didakwa memandu di bawah pengaruh dadah sehingga menyebabkan kematian seorang lelaki, Laskar Kanan Muhammad Rizal Busri. Bagi pertuduhan kedua hingga ketiga, tertuduh didakwa memandu dengan tiada lesen memandu, tiada lesen kenderaan dan tiada insurans di lokasi dan masa yang sama. Bagi pertuduhan kelima, tertuduh didakwa memasukkan dadah berbahaya jenis metamfetamin dan amfetamin dan dituduh mengikut Seksyen 15-1A Akta Dadah Berbahaya 1952. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 26-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987, Seksyen 15-1 dan Seksyen 90-1 Akta yang sama. Majlis Suhaila Syaifuddin menjatuhkan hukuman penjara 6 tahun dan denda RM8,000 di atas kesalahan memandu di bawah pengaruh dadah. Majlis turut memerintahkan tertuduh dipenjara 6 bulan lagi jika gagal membayar denda berkenaan selain hilang kelayakan untuk memegang dan memperbaharui lesen memandu selama 5 tahun. Majlis turut memerintahkan tertuduh untuk membayar denda berjumlah RM2,800 untuk 3 lagi kesalahan yang lain setelah tertuduh mengaku bersalah. Majlis turut memerintahkan tertuduh dipenjara 6, 4 dan 3 bulan lagi jika gagal membayar denda berkenaan selain hilang kelayakan untuk memegang dan memperbaharui lesen memandu selama 5 tahun. Semoga menjadi iktibar untuk semua. Jangan kerana kelalaian, kerakusan dan kebodohan kita, orang lain yang menjadi mangsa. Takziah diucapkan kepada keluarga almarhum Laskar Kanan Muhammad Rizal Busri. Moga rohnya ditempatkan di kalangan orang beriman. Amin ya Rabbal Alamin. Al-Fatihah.